Satu lagi kejadian tanah jerlus di Kesandi, Kuala Lumpur, kali ini di Jalan Pantai Permai Bangsa. Kes melibatkan longkang yang runtuh lewat malam semalam menyebabkan lubang besar di pinggir jalan raya. Tiada kecederaan atau kemalangan dilaporkan dan kawasan terjejas sudah pun ditutup kepada awam. Ini sedang usaha mencari dan menyelamat dalam kes tanah jerlus di Jalan Masjid India memasuki hari kelima. Antara usaha terbaru adalah mengerahkan anjing K9 untuk mengesan mangsa wanita India yang terjatuh ke dalam lubang tersebut. Satu lagi ikhtiar adalah dengan menggunakan radar yang boleh menembusi tanah. Kerajaan Australia mengambil keputusan untuk mengehadkan jumlah kemasukan baharu pelajar antarabangsa ke negara itu mulai tahun depan. Menteri Pendidikan Australia Jason Clare berkata jumlahnya dihadkan kepada 270,000 orang. Ia meliputi pelajar asing yang mengikuti pengajian di universiti, pendidikan tinggi yang lain serta pusat latihan kejuruan. Langkah tersebut diambil sedang negara itu berusaha mengekang jumlah penghijrahan yang menyumbang kepada lonjakan pada harga sewa rumah. Pihak berkuasa Perancis melanjutkan tempoh tahanan terhadap pengasas Telegram Pavel Durov berhubung dakwaan berkaitan kegiatan jenayah di aplikasi kiriman mesej popular itu. Jutawan berusia 39 tahun itu boleh ditahan untuk disoal siasat selama maksimum 96 jam. Siasatan itu berhubung kes disyaki terlibat dalam pelbagai jenayah termasuk menjalankan platform online yang membenarkan transaksi haram, pornografi kanak-kanak, penjualan dadah dan pengubahan wang haram. Presiden Perancis Emmanuel Macron menegaskan tiada motif politik dalam penahanan Encik Durov. Kanada akan mengenakan cukai baru ke atas kenderaan elektrik atau EV, keluli dan aluminium buatan China sejajar dengan langkah Amerika Syarikat dan Kesatuan Eropah. Mulai Oktober ini, EV yang diimport dari China akan dikenakan cukai 100%. Ini sedang jumlah EV China yang dikirimkan ke Kanada melonjak 2,000% tahun lalu. Pengeluar EV China BYD juga dilaporkan mahu menembusi pasaran Kanada. China menuduh tindakan Kanada itu sebagai tidak konsisten dengan pendiriannya selaku pejuang perdagangan bebas global. Jepun menyifatkan pencerobohan pesawat tentera China ke ruang udaranya semalam sebagai satu pencabulan dan ancaman yang serius. Setakat ini, tiada sebarang kenyataan daripada Beijing berhubung isu itu. Menurut Jepun, sebuah pesawat pengumpul risikan dilihat terbang di sekitar kepulauan itu selama sekitar 2 minit. Kementerian Pertahanan Jepun kemudian mengerahkan jet-jet pejuangnya dan memberi amaran kepada pesawat China berkenaan.